Jadi tuan-tuan, kita ada exhaust pula dekat sini, dua exhaust. Satu exhaust JL belang dan JL belang ni adalah untuk keri 100. Okey, JL belang cutting standard. Okey, bukan untuk belang 150. Ada customer kata, ingat ini untuk belang 150. Bukan. Belang ni adalah dia punya model dia. JL Racing exhaust cutting standard macam ni. Dia ada dua jenis. Satu GL yang memang tulisan GL besar, satu lagi dia tulis belang. GL besar tu bunyi bearing, belang ni bunyi pipit. Itu cara JRS membezakan exhaust dia. Dan kemudian ini adalah untuk Dajana 115. Dan tuan-tuan pun dah tahu, saya pun dah explain banyak kali. Dajana 115 exhaust ni, okay, adalah untuk model-model seperti SOM 110, SOM 115, Demak 110cc macam Demak Evo Z, ZR, Demak DV, DVS, Demak MV. Okay, lalu juga banyak lagi lah Demak 110cc platform yang lain. So, jangan risau bosku, kita akan pastikan barang akan sampai dalam keadaan selamat sejahtera. Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rise and bias. Tuan-tuan perempuan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. Okay, so tuan-tuan perempuan, jangan lupa juga, okay, untuk stay tune dengan YouTube channel kami kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. Kemudian kita ada dekat sini CDI Wave 125 pula yang disertakan skrin kombinasi, coil dan juga plug 3 dalam 1 combo. Dan kali ini pilihan coil Terbaik. Kalau tadi adalah coil APIDO dan ini adalah coil Terbaik. Macam saya cakapkan tadi, kita ada 3 pilihan coil, iaitu Terbaik, APIDO dan juga Umar Racing. So kali ini adalah untuk Wave 125 dan coil yang dipilih adalah coil Terbaik. Dan di sini pula sama macam tadi, Legenda 115 juga, tapi pilihan dia coil Terbaik. Kalau tadi coil APIDO, ini adalah coil Terbaik. Again, Legenda 115 juga, sama motor macam tu sama saja. Okay, cuma bezanya coil sahaja. Tuan-tuan puan, ini adalah kombinasi Sebelum cakap kombinasi yang telah di custom order oleh kita, saya punya customer. Jadi customer dalam Shopee lah ini Hyper Clutch, okay, W110 beserta dengan intake yang bersaiz 50. Okay, katanya dia nak masuk intake ni kepada NS 150. Jadi kita akan bagi APIDO punya filter, ataupun kita panggil intake filter, ataupun kita panggil cendawan. Boleh juga. Okay, so kita boleh tengok dekat sini sekali dengan plug racing GTC 3 kaki dan juga Hyper Clutch W110. Yes, tuan-tuan boleh nampak dekat sini carburetor Wave 125 yang pertama yang bersaiz 24mm. So customer kita telah order secara bas sendirian sahaja. Tiada intake, tiada apa-apa penambahan dan no problem. Carburetor saja pun ada di Shopee kita. Kita akan buat postage dalam masa terdekat. Dan jika tuan-tuan nak tahu, ada juga intake sekali dengan air filter untuk dalam satu set. Dan saiz carburetor kita ada juga saiz 22 dan 28. Tuan-tuan, ini adalah Wave 125 kombinasi part api CDI BRT Power Max Wave 125 all model daripada first model Wave 125S, R dan juga X. Boleh nampak dekat sini coil racing APIDO, okay, dan juga plug racing GTC 3 kaki lah. Satu set. Kemudian clutch plate racing Kevlar, okay, dan juga spring clutch racing Terbaik. Okay, untuk Wave 125 belakang tu Kevlar punya clutch plate okay, Kevlar, nampak tak? Okay, untuk Wave 125 lah, ni satu set yang telah duduk dari customer kita. Ada juga untuk EFI, Legenda 115, Legenda 110 dan juga banyak lagi model motor lain. Kemudian kita ada dekat sini adalah kombinasi 3 dalam 1, tapi kali ini Wave 110. Kalau tadi Wave 125, kalau ini pula Wave 110.
Boleh nampak kombinasi dia 3 dalam 1 CDI Racing W110 BRT Power Max, model V1 V2 RS dan Coil Racing APIDO dan juga plug GTC 3 kaki Okey, kemudian di bawah ni kita ada satu customer yang order hanya mini full sahaja yang bersaiz 28, pun cantik juga bosku. Kemudian kita ada yang order oil pump racing SABAH yang boleh dimasukkan kepada EFI Dream, High Power dan juga Class 1. Kombinasi 2 dalam 1 camshaft racing for race Legenda 110 berserta dengan spring valve. Okey, Legenda 110 SRS 110 racing camshaft. Terbaik tak bosku, dengan dia punya lifting dia sangat menarik, spring valve dia, ketebalan spring valve dia. Ini sebenarnya adalah customer kita yang direct order dengan kita. Dia telah order satu intake universal 28mm sebenarnya. Okey. Intake universal ni beserta carburetor tu sendiri pun bersaiz 28mm dan juga intake semestinya untuk bibir with 125 big slide 28mm ni kena pakai filter bulat, air filter bulat yang bersaiz 42mm brand APIDO lah. Okey. Kemudian kita ada dekat sini hanyalah CDI Wave 110 tapi model Dream 110 sebenarnya. Okey, Dream 110. Dan ini pun customer kita order bersendirian sahaja. Tiada kombinasi lain-lain lah. Kemudian yang ni pula seperti yang saya cakap tadi, ada kombinasi yang kita sediakan beserta sekali dengan intake dan juga carburetor punya air filter lah. So untuk kali ni saiz yang telah dipilih adalah saiz, jom kita tengok di tepi. Okey, boleh nampak saiz 24mm lah. Kemudian ada juga customer yang just order lagi sekali carburetor tapi ini bersaiz 28. Dan ini adalah TS125 sebenarnya carburetor. Kemudian ini adalah kombinasi 3 dalam 1 CDI Racing Dinamik beserta dengan coil UMA dan juga plug GTC 3 kaki. Tidak dilupakan satu kombinasi head block di sini di mana block saiz 53, head saiz 237 beserta dengan gasket top. Terbaik bosku, kita akan harap barang sampai ni dalam keadaan selamat sejahtera.